That shield hurt. Ah! Pakai. Oh, what? Aku melakukan shield, saya. Nasib dia. Dead, dude! Ah, mati! Sialah, kau lah. Yeah. Kejut, sial. Dong dong ding ding. Fuck off. Oh, sorry, sorry. Orang semua meninggal. Ah! Tak reload, bodoh! Kau meninggal dia, mana marah. Dah meletup dah. Okey. Kau kena kena kau? Sialah, siapa tak jaga pintu belakang, aku mati. Pintu belakang? Eh! Haa! Pisau dia! Dad, Pak mati dulu, terlari dan tinggalkan dia. Tak mati. Okay, package. Fad, pergi ambil, Fad. Tak nak. Dekat dengan kau. Tak nak. Dan nak aku ambil. Kau jaga aku. Aku dah cakap, kau mati dulu! Dorang masuk. Yeah, let's go, brother. Ramah mana ramah? Ramah dah lari, ya? Ramah dah lari. Betul. Ah! Bodohlah kau! Aku dapat sentry gun, sial. Asal kau spawn depan mataku, sial betul. Kau baik lah. Tinggal kita dua je. RIP, motherfuckers. Ui. Siri, call Fat Lee. Your mother, fucker. Siri, call Fat Lee, classmate ITE. Kau siapa nombor aku gitu? Udah, don't call. Kena dengar tu inilah lagu Arab. Bodoh. Hey, say. What's my name? Your mode. But since we're friends, mode. I get what to call you the dick chocolate white man. Apa ya mode, sir? Bodoh. Apa ya mode? Bodoh. Kau tu baca macam Mode Mode